UMNO menjunjung titah Yang Tuan Agong, iaitu perlu disegerakan parlimen. Ya, tengok tidak ada percanggahan pandangan pun dari segi pembukaan parlimen. Itu tidak ada penyanggahan daripada sesiapa pun di dalam UMNO. Kita memang bersetuju supaya parlimen dibuka. Tetapi secepat mungkin yang dititahkan oleh Yang Tuan Agong tu di berbagai-bagai interpretasi lah. Apa maksud cepat tu? Ya. Ya, jadi UMNO berpandangan perlu cepat, jadi 14 hari. Itu pandangan daripada Biro Politik UMNO. Biro Politik ya, bukan Majlis Tertinggi. Dari segi dasar, yang boleh memutuskan dasar adalah Majlis Tertinggi. Dari segi Biro Politik hanya mencadangkan. Ini hanya cadangan daripada UMNO, tetapi MT lah yang akan memutuskan. Jadi cadangan UMNO supaya 14 hari diadakan sidang. Tapi soalnya kalau tidak mengadakan sidang, apa akan jadi? Apa tindakan? Tidak dibincangkan. Datuk Nazri itu menyebut dari segi peraturan Dewan. Di dalam peraturan Dewan, iaitu ahli-ahli parlimen mesti dimaklumkan secara notis daripada parlimen 28 hari. Itu Datuk Nazri refer kepada peraturan Dewan. Sebab itu saya kata tadi, berbagai-bagai interpretasi. Ya, interpretasi secepat mungkin tu jadi polemik sekarang. Apa maksud secepat mungkin? Jadi masing-masing membuat pandangan sendirilah. Di kalangan Biro Politik UMNO mengatakan 14 hari lah. Ya, tapi tindakan, kalau you tanya apa tindakan kalau 14 hari tak ada sidang parlimen, apa akan jadi? Saya pun tak tahulah. Tidak diputuskan apa-apa.